Ada satu si ikan kikik, badan licin tidak bersisik, taruh di bakul lendir mani. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Tip saya hari ini ialah cara kita nak tanuk atau kukuih pulut. Sebab kalau kita beli kat kedai tu kadang-kadang dia keras, kurang lemak, dia tak berkaca. Ini saya akan tunjuk cara-cara mak kita dululah tanuk atau kukuih pulut. Lepas tu bila kita nak makan dengan serunding ke apa tu sedap lah. Nanti puan-puan tunggu dan saya akan tunjuk cara-cara nak tanuk atau kukuih pulut. Kalau tuan-tuan semua mau kenal, yang mana daun duku, yang mana daun inai, yang mana semut putih, yang mana anai-anai, yang mana roti prata, yang mana roti canai, aduhai tu. Okey, tengok ayak kita pun dah mendidih. Kita nak kukuih lah kita punya pulut ni. Sebelum tu saya nak letak daun pandan, tapi bukan dalam apa? Bukan dalam pulut, tapi dalam ayak. Saya letak tiga lah, kita kat Malaysia senang ambil daun pandan. Okey, tengok ah. Ni dah tu, saya nak ambil kukuih. Letak kukuih, alas dengan kain putih. Okey, alas dengan kain putih. Tu. Saya letak ni lah. Tengok ni. Beras pulut yang saya dah apa? Yang saya dah rendam dari semalam tau. Sebab pulut ni kalau kita rendam lagi lama baguslah. Cepatlah dia masak. Ni, I think it will take about 20 to 25 minutes. Okay. Tu kita tutup sajalah. Dah. Kita tunggu 20 ke 25 minit. Badan licin tidak bersisik, taruh di bakul lendir. Okay, ni lebih kurang setengah jam ah. Jadi tutup lampu, tutup api dulu. Buka ya. Pulut kita. Tengok. Cantik. Tengok pulut kita kan? Jadi kita kukuih dalam lebih kurang 25 to 30 minutes ah, depending. Tapi sebab kita rendam dah lama kan, kita rendam overnight. Okay, ni saya nak biar sini dulu sebab now saya nak masak santan pula kita nak campur. Okay, lah ni kita dah ready tadi, kita nak letak santan pula. Tapi santan kita kena masak lah. Kita tak masak nanti kita punya pulut basi lah. So saya kena tudung nak maintain dia punya heat ni. So periuk kita pun dah panas. Sebab kita masak santan, kita tak boleh api tu terkejut sebab kita takut dia apa santan pecah minyak. Santan pecah minyak ingat lah, fail lah. Ni. So apa saya kita punya pulut 250 gram. Jadi santan kita 200 ml sebab saya nak letak 10 ml ayak nyok. Saya suka letak ayak nyok sebab ayak nyok ni natural sweetness ah. Tak letak gula, saya punya pulut saya tak letak gula ah. Okey. So manis ni sebab kita pakai fresh santan. Kita dah duduk ke Asia ni, fresh santan is available all the time. Apa kita nak pakai santan packet. So kalau ada santan kan, dia naik lemak kalau ada garam dia naik lemak santan tu. Jadi kita bagi masin sikit apa. Sebab tadi pulut kita tak letak apa, kita tak letak garam pun. Kita biar sekejap sat. Dan saya cari sikit apa, macam Pak Ngah buat tu lah. Cari sikit daun pandan. That's it. Kita tunggu dia bagi mendidih sat. Ingat ah, santan tak boleh pecah minyak. Fail ah. Roti prata, roti canai, asal dari lempong gandum. Yang mana dia Panjab, yang mana dia Bengali, yang mana dia Pekak, yang mana dia Tuli, yang mana dia kan. Okey, santan kita pun dah ready nah. Saya masak slow fire jadi tak pecah minyak. So ni saya nak tutup api. Allah. Dan saya nak masuk dalam kita punya pulut tadi ya. Tengok eh.
Inilah orang Kedah panggil aron. Kita aron pulut kita dengan santan. Okey. Kita mix. Mix macam ni je. So cara buat pulut tu tu kita pergi kat Siam depa buat sedap macam tu berkaca kan. Bukan berkaca tu pasal gula. Yang mana dia ramas, yang mana dia uli, Panjabi Bengali. Tu kita letak kain putih. Dan kita biar dia mesra kurang-kurang setengah jam. Tengok pulut kita pun dah ready. Okey, ni dah setengah jam lah. Saya nak buka tengoklah pulut kita ni. Amboi, sekok ni memang Thai style lah. Dah ketonan Siam kan? Makan pulut Thai style lah. Okey, saya nak letak sini lah. And now, kita nak plating tau. Ni, saya punya pinjam kat pak mentua saya. Letak dah lah. Tengok lah. Kalau cik-cik semua try buat kukuih pulut cara ni, memang tak mau kukuih cara lain dah. Eh, panggil itu dengan nak menekan saya, Dini, tolong saya. Apa? Ni, bagi merlit ni saya punya plater tembaga ni. Saya nak bagi comel sikit. Saya nak letak lah, apa, cengkeh lah. Kalau pulut kuning, kita letak cengkeh cukup cantik. Okey. Kalau siapa pun tak mandi pun tak apalah. Bagilah. Dah buat teruk-teruk ni. Bagilah cumai sikit. Kan? Cengkeh ni. Dia dah bagi satu apa? Bau best dekat kita punya pulut. Okey. Tambah 2-3 lagi cukup. Nanti kita potong apa? Daun... daun pandan. Tak sikit lah kita punya game. Okey, sat lah. Saya ada daun pandan, saya nak potong sat. Tengok bau bunga cengkeh eh. Saya nak bagi comel sikit lagi sikit lah. Pulut kukuih. Cara ori kita dah ready. Dia cili, yang mana dia gatal, yang mana dia gede, yang mana dia ramas, yang mana dia uli, Panjabi Bengalina, bulu sampai ke mata, pekak dan tuli memang tak dengar kata-kata, geli di telinga sememang banyak kudis buta, diramas dan diuli, nak buat roti perata. Kalau cik-cik semua suka saya punya tip dan cara-cara tadi, silalah like, subscribe dan share. Terima kasih.